baru-baru ni uh, dalam uh, uh, satu perasmian bahagian Cameron Highland di Cameron Highland eh yang Ahmad Mohamad Presiden Amno dia ada sebut eh dialah dalang utama uh, menjatuhkan Tun Mahathir sebagai PM ketujuh betul ke ataupun adakah beliau tersasul ke atau macam mana eh? boleh komen sikit saya mesti mengerti bahawa saya adalah dalam utama yang mendapatkan Dr. Mahdi ketika itu. Demi Allah, mana mungkin Allah mahu diharamkan, mana mungkin Allah dihina, mana mungkin Allah bukan saja dijatuhkan dengan fitnah yang berbagai-bagai. Tapi kita dipijak. Dipijak dan dihina. Ya, saya suruh Zahid bubar Amno. UMNO kalah kerana tidak lagi berjuang untuk bangsa, negara dan agama. UMNO hanya berjuang untuk Najib. Sokongan kepada Najib bukan kerana setia tetapi kerana duit. UMNO bukan lagi UMNO. Sebab itu UMNO sepatutnya dibubat. Terima kasih, Sebang Kopi. Okey. Uh, yang agak Bertuah eh ketika saya dalam perjalanan ke negeri-negeri negeri, negeri ningdiri, eh bersama uh, saudara Aizat eh dari Sembang Kopi eh uh, saya sempat singgah di uh, peresmian mesyuarat eh uh, bahagian AMNO bahagian uh, Cameron Highland yang diketuai oleh Yang Amat Berhormat Datuk Wan Rosdi eh dan uh, alhamdulillah dapat bertemu presiden dan juga rakan-rakan uh, uh, isu mengenai saya lah dalang di sebalik kejatuhan Pik Tun uh, memang benar diperkatakan oleh uh, yang berhormat presiden kita dan saya uh, berada eh, di hadapan uh, dan uh, saya amat terharu eh, sebenarnya eh, apabila uh, the untold story eh, yang banyak rakyat tak tahu saya tahu sebahagian dan hari tu uh, mood yang amat berhormat presiden kita Datuk Zahid Amidi uh, agaknya lah uh, akan meleraikan dan uh, membuka eh, segala segala rahsia-rahsia dalam hidup yang beliau hadapi eh, uh, ketika uh, berpolitik eh sejak uh, PRU 14 kekalahan uh, UMNO dan Barisan Nasional eh uh, ketika itu dan uh, yang paling menarik ialah tentang uh, tiga perkara yang menarik yang saya nak highlightkan kan eh. ni saya dengar sendiri dengan telinga saya melihat si dengan mata dan berada di dalam dewan lain eh di di Sungai Koyan uh, tiga perkara yang saya nak sentuh ialah tentang Uh, bagaimana eh, beliau menghadapi cabaran-cabaran di saat ah, eh, bila dipanggil oleh titah, di, dititahkan oleh Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Agong ketika itu eh, untuk membentuk kerajaan perpaduan eh, apabila ditolak oleh Tan Sri Mayudin dan Hadi. Uh, ini semua gerak Allah yang kita tak boleh uh, kawal. Uh, kalau ketika itulah mereka menerima, maka UMNO dan Barisan Nasional menjadi pembangkang. Kita reda kalau itu yang ditakdirkan Allah. Tapi Allah mentakdirkan sebaliknya. Dan saya amat tersentuh dan saya nak share lah supaya satu dunia tahulah. Ini bukan mitos, ini bukan rekaan, tapi ini adalah fakta. Bahawa ketika uh, beliau, maksudnya Presiden... Uh, memberi penerangan dan beliau memberi setiap seorang daripada 54 tak silap yang hadir 52 eh ataupun lebih kurang begitu untuk bercakap sehinggalah pukul 1 pagi eh saya tak faham tak tak silap saya eh uh, dan uh, konsensusnya hanya dua sahajalah saya pun lupa siapa yang menentang tapi yang lain menerima eh ini adalah uh, perkara yang kena diterima dan wajib difahami oleh semua peringkat Rakyat tak faham tak apa tapi perikad AMNO kena faham. Ha, jangan cakap no Anwar, no DAP, no Bersatu, no Ting. Semua itu adalah sebelum eh. Tapi yang berlaku adalah pasca PRU 16 eh. Ini jangan buat-buat tak faham lah. lah kita nak bercerita tapi tak apa. Yang tak faham walaupun dia faham dia akan buat-buat tak faham kerana nak buat character assassination. So ketika itu saya uh, saya ingat pukul 1-2 pagi lah buat lepas tu datangnya mesyuarat uh, majlis tertinggi barisan nasional eh di sini yang saya nak sharekan eh betapa eh uh, betapa kuatnya ujian cabaran yang di yang diterima oleh presiden Ah uh, Ahnu eh Datuk Seri sendiri ya eh, apabila dalam mesyuarat tindakan uh, majlis tindakan tertinggi barisan nasional itu sendiri beliau ditekan untuk letak jawatan tau letak jawatan bukan oleh orang luar tetapi dalam oleh presiden-presiden dalam komponen kecuali satu lah MIC suruh letak jawatan presiden MCA yang paling saya terkilan dan terharu dan sedih dan malu dan apa semualah apabila benda hari yang dilantik itu sendiri mendekankan untuk beliau letak jawatan apa dah jadi sebenarnya salah Datuk Zahid Hamidi lagi ke dan Kebetulan bermukta datang masuk dan bersama dengan Datuk Zamri dan sebagainya apa berlaku itu detail tak penting. Yang penting ialah beliau ditekan sendiri oleh presiden dalam komponen Barisan Nasional. Persoalan saya ataupun ingatan saya apakah ini tidak boleh berulang lagi dan saya rasa saya letakkan kepada kebijaksanaan pemimpin tertinggi untuk membincang dan memikirkanlah bahawa macam-macam boleh berlaku. So itu yang pertama eh yang kedua yang saya nak serangkan ialah tentang dalang eh Beliau menceritakan secara detail apa yang berlaku dan insyaAllah eh dalam ucapan beliau beliau kata dalam uh, dia baru keluarkan baru 10% maksudnya 80% lagi belum dikeluarkan eh uh, dalam buku yang akan beliau lancar uh, dalam proses manuscript sekarang ini dan uh, biarlah kita sama-sama uh, mengikuti eh tetapi apa yang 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 saya seronok ialah Beliau dengan bangga mengatakan bahawa beliau adalah dalang di sebalik kejatuhan eh? Tun M. Eh? Dia saya pun tak faham eh sebenarnya mengundangkan dalang untuk menjatuhkan musuh kita itu adalah satu uh, kisah kepahlawanan Datuk Zahid. Dalam beliau membela, mempertahankan UMNO daripada dibubarkan, di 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 diharamkan di, di oleh ROS atas tekanan-tekanan daripada Tun M, Muhyiddin Yassin, Perdana Menteri walaupun ketika itu UMNO yang memberikan dia mandat dan kuasa bersama. Inilah realiti politik yang kita kena faham eh. Tiada yang mustahil dalam politik, kawan ni tak boleh dipercayai baik, kadang-kadang musuh boleh menjadi kawan. Dan saya rasa bahawa beliau berhak, eh, berhak untuk uh, memperkatakan benda yang benar dan fakta kerana ini adalah sejarah yang tidak boleh diubah. saksi hidup masih hidup, yang mendengar pun masih hidup. Kalau tak puas hati boleh saman, bukan saman saya lah. Saman siapa-siapa yang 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 rasa dirinya terguris dan teraniaya. Bagi saya tidak penting. Yang penting ialah kita kena faham bahawa dalam politik AMNO ini sendiri eh, ia adalah satu parti siasa orang Melayu yang luar biasa. Kerana UMNO diuji bukan saja daripada luar, bukan saja daripada pembangkang, bukan saja daripada PAS, bukan saja daripada Persatu. Tapi UMNO dan juga presiden kita terpaksa menangani masalah-masalah dalaman yang pengkhianat lain, yang tak pengkhianat pun masih lagi pendikam beliau membuat cerita dan sebagainya. Dan saya selalu cakap dengan Datuk Seri Presiden dan juga dalam mana-mana saya punya uh, hebahan sosial media ialah innama amru iza arada sayan ayaku kun fayakun kita tidak boleh menafikan hak Allah kita tidak boleh menafikan takdir Allah kita tidak dapat menafikan tiga perkara yang Allah telah janji rezeki jodoh dan uh, maut Terus sebab itu AMNO saya anggap sebagai satu parti keramat atas dasar niat atas dasar kejujuran, atas dasar keikhlasan untuk membantu nusa dan bangsa bukan saja orang Melayu tetapi bumi putera bumi putera lain dan juga orang rakyat Malaysia. Ini satu keunikan uh, UMNO dan Barisan Nasional. Memang benar uh, saya pada saya yang menjatuhkan Tun M dalam keadaan PH 1.0 itu adalah dua insan seorang Azmin Ali semua orang tahu dan seorang lagi besannya tak perlulah saya cakap yang telah digantung oleh AMNO dan bagi saya rakyat ahli-ahli AMNO -ahli pemimpin AMNO harus sedar sekarang bahawa segala kemungkinan dalam politik telah berlaku Bagaimana orang yang bernama, susuk bernama Datuk Zahid ini mengorbankan dirinya daripada menjadi Perdana Menteri Walaupun beliau boleh dengan alasan bahawa beliau harus membersihkan namanya di mahkamah atas 87 pertuduhan. Sebenarnya pertuduhan itu tiga aja. Dia pusing, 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 pusing. Jadi bagi saya, ini semua kebijaksanaan Tun M dalam mem memanipulasi persepsi rakyat terhadap Datuk Zahid. Tetapi Allah Maha Adil, Allah Maha Mengatuhi, Allah Maha Besar, Allah Maha Segalanya yang dapat menaikkan balik, memulihkan balik keaiban-keaiban yang telah ditunjukkan oleh pihak musuh kepada uh, presiden kita dengan memberi beliau jawatan dan juga hak dalam kerajaan perpaduan. Apa yang berlaku seterusnya itu di luar kemampuan saya tapi yang saya nak, nak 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 sentuh di sini ialah fakta tetap fakta, sejarah tetap sejarah dan segala event yang berlaku sebelum ini harus menjadi pengajaran. Manusia yang tidak belajar daripada sejarah tidak menghayati sejarah, tidak mengambil pedoman dan tidak mengambil ibrah daripada sejarah yang berlaku akan dihukum berkali-kali. So dengan itu kita sama-sama membantu Presiden kita dalam membuatkan UMNO, mensolidaritikan UMNO menjadi UMNO kembali ke kegemilangan. Tiada yang mustahil dalam politik. Sekian terima kasih.